أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم يسر ولا تعسر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Alhamdulillah, syukur kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala, kerana dengan limpah kurnia, rahmat, kasih sayang dan inayah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah, malam ini sekali lagi kita sama-sama dapat dipertemu dan dihimpunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan mudah-mudahan kita senantiasa diberikan rahmat dan keberkatan dari sisinya, insya-Allah. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin hadirat, muslimin muslimat yang dirahmati sekalian, insya-Allah pada malam ini kita akan berbicara mengenai peristiwa-peristiwa besar yang pernah berlaku kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat, lebih-lebih lagi yang berlaku merujuk kepada tahun yang kelima keberadaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di bumi Madinah. Secara umum ada beberapa peperangan yang telah dilalui oleh Rasulullah pada tahun kelima Hijrah. Antaranya ialah peperangan Daumatul Jandal, yang kedua perang dengan Bani Mustaliq, yang ketiga perang Ahzab, perang Rasulullah dan sahabat melawan dan menentang tentera-tentera bersekutu. Dan selepas perang Ahzab ada satu lagi peperangan, iaitu peperangan Rasulullah dengan salah satu suku Yahudi, iaitu perang dengan Bani Quraizah, akibat pengkhianatan mereka terhadap perjanjian dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan insya-Allah malam ini kita akan tumpukan pada peperangan yang kedua, iaitu perang Bani Mustaliq, yang mana di akhir peperangan ini akhirnya membawa kepada suatu ikatan, iaitu perkahwinan Rasulullah dengan salah seorang isteri baginda yang bernama Juwairiyah binti Al-Haris. Secara muqaddimah, perang yang saya sebutkan pada awal iaitu perang Daumatul Jandal. Bila sebut perang Daumatul Jandal, harap tuan-tuan dan puan-puan tidak terkeliru, kerana dalam Islam ada beberapa kali perang Daumatul Jandal. Yang pertama merujuk kepada perang yang dilalui oleh Rasulullah pada bulan Rabiul Awal tahun kelima Hijrah. Satu lagi perang Daumatul Jandal merujuk kepada perang yang berlaku pada tahun 633 Masihi. Ni zaman Rasulullah dah wafat.
Daumatul Jandal ini peperangan yang berlaku ketika zaman pemerintahan Sayyidina Abu Bakar bin As-Siddiq. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ni zaman dia satu lagi perang Daumatul Jandal, yang mana diketuai oleh Khalid bin Al-Walid dan seorang lagi panglima perang Iyad bin Ghanam, menentang golongan di Daumatul Jandal yang diketuai oleh Judi bin Rabi'ah dengan Uqaidar. Itu Daumatul Jandal yang lain. Tetapi Daumatul Jandal yang berlaku pada zaman Rasulullah di suatu tempat yang sememangnya bernama Daumatul Jandal. Di mana Daumatul Jandal ni? Daumatul Jandal adalah satu daerah, satu penempatan yang betul-betul berada di sempadan antara Syam dan bumi Madinah, ataupun disebut sebagai Hijaz. Ada Syam, ada Hijaz, di tengah-tengah itulah Daumatul Jandal, satu tempat, satu daerah yang mana menjadi garis pemisah di antara Syam dan Hijaz. Peperangan ni berlaku kerana awalnya orang-orang yang menetap di Daumatul Jandal ini mula melakukan kekerasan, yakni mereka menghalang laluan-laluan kafilah-kafilah perdagangan dan perniagaan. Bila lalu saja kafilah perdagangan dan perniagaan, mereka akan sekat, mereka samun, mereka rompak, mereka rampas barang-barang dagangan dan perniagaan tadi. Termasuklah yang terkena seperti itu pedagang-pedagang daripada Madinah. Kenapa ini berlaku? Kerana memang laluan pun untuk masuk berniaga ke Syam, memang laluan dia kena lalu kok Daumatul Jandal. Jadi itulah antara sebab utama. Dan satu lagi desas-desus yang diterima oleh Rasulullah, mereka sedang mengumpulkan kekuatan. Mereka bukan sahaja suka-suka nak halang ataupun sekat ataupun rompak kafilah daripada Madinah, bahkan mereka merancang untuk menyerang kota Madinah. Lalu bila Rasulullah mengetahui hal tersebut, Rasulullah mengumpulkan sahabat-sahabat baginda untuk dua tujuan tadi. Selain daripada nak menyelesaikan isu dan permasalahan kafilah-kafilah daripada Madinah disekat, dan satu lagi nak mempertahankan kota Madinah daripada serangan-serangan luar, musuh-musuh luar. Maka Rasulullah bersama dengan 1000 sahabat, lebih kurang Rasulullah bawa 1000 daripada kalangan sahabat untuk menuju ke Daumatul Jandal. Jadi bila tiba hari yang ditetapkan, kebiasaan bagi protokol Rasulullah, bila Rasulullah nak meninggalkan pusat pemerintahan di Madinah, Rasulullah akan mewakilkan kepada salah seorang sahabat beliau untuk menjaga hal ehwal yang berlaku dalam kota Madinah. Jadi sahabat yang terpilih ketika keluarnya Rasulullah ke Daumatul Jandal ialah Suba' bin Arfatah Al-Ghifari. Jadi bila Rasulullah mula bergerak, cara yang diambil oleh Rasulullah ialah Rasulullah dan sahabat-sahabat banyak berjalan pada waktu malam, supaya perjalanan ini tidak dapat didetek ataupun diketahui oleh musuh-musuh, ataupun diketahui oleh mata-mata yang mungkin siap sedia menunggu kedatangan Rasulullah. Jadi Rasulullah banyak berjalan waktu malam. Bila tiba waktu siang, Rasulullah banyak berkhemah, banyak berehat dan banyak berlindung di balik-balik bukit ataupun gunung sepanjang perjalanan. Sebab perjalanan ni agak jauh. Dia punya, kalau kita ambil rumusan ikut peta lama, kalau kita letak Daumatul Jandal tu daripada Madinah nak pi ke Daumatul Jandal ambil masa lebih kurang 15 hari ataupun 16 hari 16 malam dari Madinah. Kalau dari arah Syam kita ambil kota dia Damsyik, dari Damsyik nak pi Daumatul Jandal cuma 5 hari 5 malam. Jadi sebab perjalanan ni agak jauh,
maka Rasulullah mengarahkan seorang sahabat yang bernama Mazkur. Mazkur nilah orang yang biasa dengan laluan di Syam, jadi dialah tukang yang jadi penunjuk arah dalam misi ke Daumatul Jandal. Mazkur ni salah seorang sahabat daripada suku Bani Azrah. Jadi bila Rasulullah sampai di kawasan yang berdekatan dan berhampiran dengan Daumatul Jandal, maka Rasulullah bertemu dengan seorang mata-mata yang mewakili pihak di Daumatul Jandal. Maka mata-mata ini tertangkap dan dibunuh. Jadi bila kedengaran berita kepada kelompok-kelompok yang jadi base di Daumatul Jandal bahawa mata-mata mereka ni tertangkap dan dibunuh oleh pihak Rasulullah dan sahabat, mereka jadi gerun, mereka jadi kecut perut. Lalu sebelum peperangan berlaku, sebelum Rasulullah sampai, awal-awal lagi mereka dah lari dah. Tak ada berperang lagi, dah lari dah. Jadi bila Rasulullah betul-betul sampai di kawasan mereka, tak ada seorang pun yang tertinggal di kalangan mereka. Yang mereka tinggal cuma harta benda, ternakan-ternakan berupa haiwan dan binatang yang tak sempat mereka bawa lari. Jadi sebab tak ada tinggal seorang, Rasulullah membentuk pasukan-pasukan kecil untuk pergi serbu, untuk pergi trace, untuk pergi selidik kawasan-kawasan yang boleh jadi kemungkinan tempat mereka bersembunyi. Sahabat-sahabat pi kok tu, pi kok ni, cari kok tu, cari kok ni pun tak berjumpa walaupun seorang. Memang mereka lari sungguh-sungguh. Walaupun demikian, Rasulullah mengambil jalan tengah. Mungkin ada muslihat tertentu, mungkin ni taktik cara mereka nak serang balik. Jadi Rasulullah mendirikan beberapa kemah dan bermalam di situ beberapa malam. Tujuannya mungkin berapa hari lepas tu mereka datang balik, tapi tunggu punya tunggu memang tak datang. Memang mereka takut, mereka gerun dengan pasukan Rasulullah dan para sahabat. Jadi yang dapat daripada barang-barang rampasan tu lebih kurang paling banyak ialah 1000 ekor unta. 1000 ekor unta, dan kemudian Rasulullah balik semula ke Madinah dengan haiwan dan barang-barang rampasan. Baik, dalam untuk kes seperti ini, peperangan yang tidak melalui pertempuran atau terjadinya pembunuhan, barang yang diambil tadi kita tak boleh panggil ghanimah. Barang macam ni kita tak boleh panggil ghanimah, sebab ghanimah ialah salah satu bentuk rampasan yang betul-betul perang. Yang ni dalam Islam kita panggil al-faid. Barang sama juga, rampasan dari pihak musuh tapi tanpa melalui peperangan, dia panggil faid, bukan ghanimah. Jadi faid ini dibawa balik ke Mekah, dan bila sahabat yang pi itu 1000 orang, unta pula ada 1000, elok-elok saja pembahagian dapat seekor unta seorang sahabat. Jadi walaupun ini dirakamkan dalam sejarah sebagai perang Daumatul Jandal, tapi tak melalui peperangan, tanpa melibatkan setitis darah pun tumpah ke bumi. Dan poin kita malam ini ialah peperangan yang kedua, iaitu perang dengan Bani Mustaliq. Perang dengan Bani Mustaliq ni berlaku beberapa bulan selepas Rasulullah balik daripada Daumatul Jandal. Kenapa Rasulullah nak serang perkampungan Bani Mustaliq? Sebab telah sampai khabar, berita bahawa pemimpin Bani Mustaliq iaitu Al-Haris bin Abi Dirar. Al-Haris bin Abi Dirar ni merancang satu provokasi, satu komplot yang besar. Dengan dia ni pi provokasi suku-suku dan kabilah yang berdekatan dengan perkampungan dia, Bani Mustaliq, untuk sama-sama bekerja sama menentang pemerintahan Rasulullah di Madinah. Jadi bila kita tengok dalam peta contoh, Makkah lebih dekat dengan Bani Mustaliq, lebih kurang 3 hari 3 malam. Kalau kita duduk Mekah 3 hari 3 malam boleh sampai di Bani Mustaliq. Tapi dari Madinah 9 hari 9 malam baru sampai di Bani Mustaliq.
maksudnya antara Madinah dan Mekah, Mekah lagi dekat. Bani Mustalik jauh daripada Madinah. Kenapa mereka ni beria-ia merancang satu konspirasi dan komplot untuk menentang pemerintahan Rasulullah di Madinah? Sebenarnya sejarah lebih awal, Bani Mustalik dulu memang sudah ada menghantar dan memberikan bantuan kepada kafir-kafir musyrikin Mekah sewaktu perang Uhud lagi. Masa perang Uhud tahun yang ketiga hijrah tu, antara sumbangan-sumbangan dan tenaga-tenaga itu datang daripada Bani Mustalik. Tetapi pemimpin Bani Mustalik ni menyaksikan sesuatu yang amat sadis dan menyedihkan. Apa dia yang menyedihkan? Setiap kali kumpulan-kumpulan kafir musyrikin Mekah daripada Mekah menentang Rasulullah dalam bentuk peperangan, tak sekali pun dimenangi oleh mereka. Baik yang awal sekali, perang Waddan kalah, perang Buat kalah, perang Usyairah kalah, perang Safwan, Badar Ula kalah, perang Badar Kubra kalah, perang Uhud kita letaklah tak menang tak kalah, perang Hamraul Asad lari, perang Muraisik kalah, perang Suwaid, perang Gandum kalah. Tiba-tiba kalah, tapi yang kalah inilah yang diberi bantuan. Lalu mereka beranggapan selepas banyak siri kekalahan ni, mereka sendiri pula nak try, mereka sendiri pula nak cuba, seolah-olah nak apa, nak kita kata nak timbal balik kekalahan-kekalahan oleh kafir-kafir musyrikin Mekah dengan mengumpulkan suku-suku dan kabilah yang ada berdekatan untuk sama-sama gembling tenaga menentang pemerintahan Rasulullah. Jadi Rasulullah terima khabar ni jauh ni, mungkin khabar angin, mungkin berita ni tak benar. Jadi untuk menentukan kesahihan benarnya kelompok ini nak lawan dengan Rasulullah di Madinah, lalu Rasulullah menghantar seorang mata-mata sahabat baginda yang bernama Buraidah bin Al-Hasib Al-Aslami. Buraidah bin Al-Hasib Al-Aslami ini ialah sahabat yang kita kata sahabat daripada golongan Ansar, sahabat yang berada di Madinah. Mula-mula Buraidah ni tahun 5 hijrah dah. Buraidah nak masuk Islam ni awal hijrah Rasulullah. Siapa yang selalu dengar setiap kali awal Muharram kisah hijrah Nabi, tak tahulah ustaz cerita ke ustaz tak cerita, sebelum beberapa kilometer Rasulullah nak sampai di Quba memang akan bertemu dengan Buraidah. Last sekali nak sampai di Quba, Rasulullah, Abu Bakar, Amru bin Furaihah dengan Abdullah bin Uraiqid, Yahudi penunjuk jalan, memang melalui perkampungan Bani Sahmin. Ni saya relate balik tentang Buraidah. Perkampungan Bani Sahmin, di situlah Rasulullah disekat oleh lebih kurang 80 lelaki. Yang kena sekat cuma 4 orang, yang menyekat 80 diketuai oleh kepala mereka nilah Buraidah bin Hasib Al-Aslami. Jadi bila sampai dekat dengan kumpulan mereka, Buraidah tanya, kamu kenal tak siapa ni? Sahabat-sahabat dia yang lain semua tak kenal. Bila Rasulullah hampir dengan dekat, Rasulullah tanya dulu, man anta? Kamu ni siapa? Lalu dia pun jawab, ana Buraidah ibnul Hasib. Aku ni Buraidah ibnul Hasib. Jadi tengok, ni kesenian sastra orang Arab. Nama dia Buraidah, lalu Rasulullah berpaling kepada Sayyidina Abu Bakar, Rasulullah sebut barada amruna wassalah. Nama Buraidah itu sendiri dijadikan clue pada Nabi, barada. Maksud barada dalam bahasa Arab sejuk, dingin. Bila dengar kawan tu nama Buraidah, Rasulullah paling dekat Abu Bakar, barada amruna, telah sejuklah, telah dinginlah urusan kita, wassalaha, dan insya-Allah baik-baik. Sebab nama Buraidah, Rasulullah guna kalimah barada. Mimman anta? Kamu ni pula daripada golongan mana? Nabi tanya.
min aslam min bani sahmin. Dia jawab, aku daripada suku Aslam, daripada Bani Sahmin. Dengar perkataan Aslam, dengar perkataan Sahmin. Rasulullah paling pada Abu Bakar sekali lagi, salimna. Padahal tak ada kena mengena, tapi ada perkataan salim, selamat, sejahtera. Salimna, kita dah selamat wahai Abu Bakar. Wa kharaja sahmuka Bani Sahmin, sahmun, anak panah. Kita dah selamat, mengapa tiba-tiba kamu nak mengeluarkan anak panah kamu? Tengok, ni kesenian, kesusastraan balaghah yang ditunjukkan oleh Rasulullah. Jadi bila dia tanya balik Nabi, man anta? Tadi Nabi duk tanya dia, Nabi tak berselindung, sebab asalnya Buraidah punya niat yang sama dengan Suraqah. Apa niat Suraqah? Nak dapatkan hadiah 100 ekor unta bagi sesiapa yang dapat tangkap Nabi dan kembalikan ke Mekah. Patutnya Nabi berselindung, Nabi guna nama lain, tapi Nabi bercakap benar. Ana Muhammad ibnu Abdullah ibnu Abdul Muttalib. Aku Muhammad, anak Abdullah, anak Abdul Muttalib. Bila dengar Nabi Muhammad sebut nama sebenar, terus dia mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Islam depa. Dan bila Rasulullah mengislamkan keseluruhan jumlah mereka tadi, Buraidah mengucapkan alhamdulillahillazi aslama bani sahmin ta'iina ghaira mukrihin. Segala puji bagi Allah yang telah mengislamkan Bani Sahmin ta'iina, dengan patuh, dengan tunduk, dengan rendah hati, ghaira mukrihin, tanpa mereka dipaksa-paksa. Jadi mereka pula yang apa? Yang guide Nabi. Mereka nak jasa mereka diterima Nabi. Bila mereka masuk Islam, mereka akan kawal Nabi sampai ke Quba. Kami yang akan kawal kamu Muhammad daripada serangan dan unsur-unsur lain sampai ke Quba. Itulah Buraidah. Jadi kembali kepada cerita Muraidah tadi, cerita zaman dia baru masuk Islam. Buraidah ni lah yang akan jadi spy, yang akan jadi mata-mata Rasulullah nak pergi ke perkampungan Bani Mustalik. Buraidah ni seorang yang hebat. Bila dia tahu tugas dia sebagai spy dan mata-mata ni amat berat. Kalau musuh tahu, memang dia boleh kena tangkap dan lebih jauh nyawa mungkin hilang. Tapi dia ada perancangan yang tersendiri, yang dia ragu-ragu nak guna perancangan tu, lalu dia tanya Nabi dulu, boleh atau tidak dia nak guna taktik dia. Jadi dia pergi kepada Nabi dan dia suarakan, wahai Rasulullah, sebagai tugas aku ni nak pergi cari maklumat di perkampungan Bani Mustalik, mungkin boleh membahayakan nyawa dia. Lalu apa kata aku ni berpura-pura? Konon-kononnya aku datang menemui Al-Haris bin Abu Dirar ni nak menyatakan kesepakatan dengan dia. Konon-kononnya aku dan kaum aku pun setuju nak join dengan kamu, nak lawan Muhammad. Konon-kononnya sokong dia lah. Jadi bila betul-betul aku dapat berita tentang dia nak menyerang, aku akan balik semula ke Madinah. Boleh tak aku buat lagu tu? Nabi membenarkan dan mengizinkan apa yang disebutkan oleh Buraidah. Lalu dia pun pergi lah. Bila dia pergi, dia dapat masuk dalam perkampungan Bani Mustalik dan bertemu sendiri dengan pemimpin mereka, Al-Haris bin Abu Dirar. Jadi sebab nakkan maklumat ni, dia tanya Al-Haris, betul ke aku mendengar berita bahawa kamu dengan suku-suku dan kabilah yang ada ni nak memerangi Muhammad di Mekah? Betul ke cerita ni? Sahih ke cerita ni? Oh betul lah, memang kami ni berpakat dan memang nak menyerang Muhammad di Madinah. Kenapa kamu bertanya demikian? Kalau demikian, aku pun seperti kamu. Aku pun juga nak memerangi Muhammad di Madinah. Konon-kononnya lah ni dia menyamat. Jadi kalaulah kesatuan kami bergabung dengan kesatuan kamu wahai Al-Haris, mungkin kelompok dan kumpulan kita akan jadi besar, akan jadi kuat dan mampu menumpaskan Muhammad di Madinah. Apa kata kamu kita join?
Oh, gembira lah kawan ini yang tak diundang apa, tiba-tiba nak join sekali, benci juga dekat Muhammad. Kalau begitu tak apalah, aku akan balik, aku akan beritakan hal ni kepada kaum aku, beberapa hari selepas ni aku akan datang memberikan jawapan pada kamu. Aku minta diri dulu. Jadi terlepaslah dia. Bila balik ke Madinah, dia bagi tahu kepada Rasulullah memang berita ni benar. Yang Rasulullah dengar cerita mungkin khabar angin itu betul, memang ada perancangan daripada pihak Bani Mustalik nak menyerang pemerintahan Rasulullah di Madinah. Maka Rasulullah mengumpulkan sahabat-sahabat dan menyusun strategi. Jadi Rasulullah betul-betul bergerak daripada Madinah ke Bani Mustalik tepat 2 hari bulan Sya'ban tahun ke-5 Hijrah. 2 hari bulan Sya'ban tahun ke-5 Hijrah. Daumatul Jandal tadi bulan Rabiul Awal. Jadi sebagaimana biasa, Rasulullah tinggal Daumatul Jandal, tinggal sahabat Subak tadi sebagai wakil Rasulullah. Kali ini Rasulullah memilih anak angkat dia, Zaid bin Harisah, sebagai wakil Rasulullah di Madinah untuk urusan dan al-ihwal orang-orang di Madinah. Dan ada cabutan untuk isteri-isteri Nabi, sebab Nabi ni isteri dia ramai. Setiap kali Nabi nak keluar kena ada cabutan. Siapa yang dapat bertuah, dia itulah Nabi akan bawa. Nabi tak bawa semua. Jadi cabutan bertuah kali ni dapat kepada anak Abu Bakar, Aisyah. Dan ada juga riwayat, kalau kita buka kitab sirah lain, Rasulullah bawa 2 orang, Aisyah dengan seorang lagi, Ummu Salamah. Baik, jadi bawalah Rasulullah. Jadi sebelum bertolak, Rasulullah susun dia punya strategi. Sebab Bani Mustalik ni, perkiraan Rasulullah bukanlah ramai mana pun. Jadi tentera yang Rasulullah bawa tak sampai 1000 pun. Riwayat menyebut 700 orang saja. 700 tentera dengan 30 tentera berkuda, 10 tentera berkuda Muhajirin, 20 tentera berkuda di kalangan sahabat Ansar. Yang pegang bendera dan panji sahabat Muhajirin Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, yang pegang panji dan bendera sebelah sahabat Ansar Sayyidina Sa'ad bin Ubadah. Yang akan mengepalai di depan sekali sebagai turus Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Jadi perjalanan dimulakan 2 hari bulan Sya'ban tahun 5 Hijrah. Sampai di pertengahan jalan, Rasulullah berpapasan, maksudnya berselisih dengan seorang lelaki daripada Bani Abdul Qais. Lelaki ni mengucapkan salam dan sejahtera kepada Nabi. Jadi Nabi jawab salam dia. Kemudian dia bagi tahu dekat Rasulullah bahawa dia ni lama dah cari Nabi, dia lama dah nak jumpa dengan Nabi. Jadi sahabat lain tu segera perapatkan diri dekat dengan Nabi, bimbang-bimbang dia ni auta, takut menipu dia pihak musuh, ambil peluang nak berbicara dan dekat dengan diri Nabi, nak bunuh Nabi. Jadi sahabat tu dah ready. Tapi hak ni betul-betul jujur, sebab dia dah lama cari Nabi kerana dah lama kedengaran berita-berita Rasulullah mendakwahkan Islam. Bila dengar tentang Islam, dia tertarik dengan ajaran dan agama ni, dia nak masuk Islam. Dan hari ini peluang dia terbuka dan cerah bertemu dengan Rasulullah secara demikian. Jadi Rasulullah mengislamkan dia. Lalu Rasulullah bersabda, Alhamdulillahillazi hadaka lil Islam. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan kepadamu hidayah ke arah Islam. Lalu bila dia dah masuk Islam, dia tanya, wahai Rasulullah, kamu dengan sahabat kamu ramai-ramai ni nak pergi mana ni? Rasulullah pun ceritalah bahawa mereka menuju ke perkampungan Bani Mustalik, nak memerangi mereka. Tengok sifat, baru je masuk Islam, dia tak minta izin dengan Nabi nak balik kampung dia ke, dia tak minta izin dengan Nabi nak pergi tempat lain ke, dia tak minta izin dengan Nabi atas urusan dan keperluan lain. Tapi dengar saja Nabi nak memerangi musuh, tak balik, tak pergi mana, Rasulullah, aku join sekali perangi mereka. Baru sat-sat masuk Islam. Inilah semangat yang ditunjukkan oleh sahabat-sahabat Nabi. Rasulullah mengizin dan membenarkan. Maka meneruskan perjalanan.
bila nak hampir dengan perkampungan Bani Mustalik ni tuan-tuan, Bani Mustalik ni dah pasang seorang spy untuk intip kedatangan Rasulullah dan sahabat, dan spy ni tertangkap oleh Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Umar dapat tangkap mata-mata mereka, lalu dibawa ke hadapan Rasulullah. Rasulullah tanya macam-macam, terutama tentang maklumat persediaan mereka di perkampungan Bani Mustalik. Biasalah dalam filem-filem cerita pun, spy daripada musuh ni, dia kena tangkap pun, kalau orang minta sebut maklumat, bocorkan maklumat, memang mereka tak habaq. Kena tumbuk pun mereka rahsiakan, kena tampak pun mereka tak buka mulut, kena tendang pun, kena buat apa mereka tak buka mulut. Mereka lebih rela mati daripada mengkhianati pasukan mereka. Dan itulah yang berlaku kepada mata-mata Al-Haris bin Abu Dhirar. Dia bukan sahaja tak nak buka rahsia kumpulan mereka, bahkan dia berani menghina Rasulullah. Akibatnya Rasulullah serahkan benda ni kepada Sayyidina Umar. Jadi bila Rasulullah bagi kat Umar tu, tak ada benda lain dah. Jadi musuh tadi dipenggal kepalanya oleh Sayyidina Umar. Maka Rasulullah meneruskan perjalanan. Bila sampai betul-betul berdekatan dengan kawasan mereka, Rasulullah minta sahabat-sahabat ni dirikan khemah untuk beliau dan isterinya. Jadi sahabat-sahabat bina khemah untuk Rasulullah, kemudian berehat sementara. Di sinilah Rasulullah merancang bentuk dan taktik bagaimana nak lakukan serangan. Sebab di perkampungan Bani Mustalik ni dia ada satu sumber air yang disebut Muraisi. Sumur air dia disebut Muraisi di satu wadi lembah yang bernama Wadi Qudai. Sebab tu dalam kitab-kitab sirah dan sejarah, perang ini selain daripada dinamakan perang Bani Mustalik, nama perang ni juga ialah perang Muraisi, sempena nama sumur ataupun punca air depa tu. Jadi tak payah pening-pening tengok mana perang Bani Mustalik, tak ada. Yang ada perang Muraisi. Muraisi itu Bani Mustalik lah. Sama dengan perang Bani Sulaim. Perang Bani Sulaim dia ada satu lagi nama, perang Qarqaratul Qadr. Kalau tak jumpa Bani Sulaim, cari nama Qarqaratul Qadr, itu adalah perang Bani Sulaim. Baik. Bila serangan bermula, serangan ini amat-amat menggerunkan dan menakutkan musuh, kerana kekuatan mereka sudah makin melemah. Kenapa jadi lemah? Sejak awal bila kelompok-kelompok suku-suku dan bani yang bersekutu dengan Bani Mustalik tahu dah mata-mata awal mereka yang kena penggal dekat Saidina Umar, mereka jadi takut dah. Jadi bila mereka dapat berita mata-mata mereka kena penggal tu, takdan Rasulullah sampai dan berkhemah tu, mereka cabut lari dah. Mereka tak mau terlibat dah. Jadi tinggallah kekuatan Bani Mustalik semata-mata. Jadi bila serangan awal berlaku ni, secara ringkas, salah seorang sahabat syahid, terkorban, manakala belah mereka dah 10 orang meninggal. Termasuklah 10 orang yang meninggal itu suami kepada Juwairiyah yang bakal jadi isteri Rasulullah. Juwairiyah sebelum ni dah kahwin, suami dia nama Musafi bin Safwan. Jadi antara 10 orang yang meninggal tu suami dia. Dia ni pula anak kepada pemimpin Bani Mustalik, Al-Haris tu. Sebab tu nama dia Juwairiyah binti Al-Haris. Jadi akhirnya akibat tewas dah 10 ni menyebabkan jadi tambah gerun. Akhirnya jadi hingar-bingar, melarikan diri. Jadi bila kes ni lari diri banyak, maka banyaklah dapat ditawan musuh-musuh. Sekurang-kurangnya kitab-kitab menyebut 200 keluarga dapat ditawan. Daripada 200 keluarga, 700 lelaki dan wanita berjaya ditawan. Besar 700 ni. Antara ghanimah, yang ni boleh sebut ghanimah dah lah, sebab memang betul perang dan ada darah yang tumpah, ada yang terbunuh. 2000 ekor unta, 5000 ekor kambing.
Unta dapat 2,000, kambing dapat 5,000. Dan keluarga 200, dari 200 keluarga ada 700 anggota, perempuan dan lelaki. Jadi bila dah dapat kemenangan ini, ringkas cerita, Rasulullah minta maula dia. Apa maksud maula? Maula ni pembantu, budak yang dimiliki oleh Rasulullah. Maula Rasulullah ni nama dia Syukran. Jadi Syukran ni diperintahkan oleh Rasulullah supaya 2,000 ekor unta, 5,000 ekor kambing dibawa balik ke Madinah. Jadi perintah ni Rasulullah bagi dekat Syukran dengan dibantu oleh beberapa sahabat lain, iring unta, iring kambing bawa balik ke Madinah. Dan seorang sahabat lagi nama dia Abu Nadlah At-Ta'i. Abu Nadlah At-Ta'i ni satu tugas dia yang Nabi bagi, balik ke Madinah. Balik saja-saja ke? Dah. Tapi balik memberitakan kemenangan pihak muslimin ke atas musuh di Bani Mustalik. Jadi bila kita sebut, saya mencelah sikit, Syukran ni antara salah seorang maula Nabi. Mungkin kita jarang kenal nama Syukran. Nama Syukran ni jarang orang nak kenal. Sebab Syukran ni antara salah seorang maula yang Allah bagi kelebihan pada dia. Antara kelebihan yang dia dapat di hujung-hujung usia kehidupan Rasulullah ialah dia antara 7 orang yang memandikan jenazah Rasulullah. Yang boleh mandikan jenazah Rasulullah dalam 7 orang hak mandi itu salah seorang Syukran. Yang mandikan jenazah Rasulullah siapa dia? Menantu dia, Ali bin Abi Talib. Yang kedua, pak saudara dia, Abbas bin Abdul Muttalib. 2 orang anak Abbas, 3 dengan 4, Fadl bin Abbas dengan Qusam bin Abbas. Itu 4 orang. Yang kelima, anak angkat Nabi. Anak angkat Nabi Zaid bin Harisah, tapi anak kepada anak angkat Nabi Usamah bin Zaid. Dan pembantu Nabi maula yang dapat untuk apa kita kata join memandikan jenazah Rasulullah ni adalah Syukran. Asalnya 6 orang. Seorang menantu, seorang pak saudara, 2 orang sepupu Nabi, seorang anak kepada anak angkat Nabi, seorang maula Nabi. Tiba-tiba datang seorang sahabat Muhajirin, nama dia Aus bin Khali, daripada Bani Auf bin Khazraj. Dia kata, wahai Ali, aku juga sahabat Nabi, aku juga berhak untuk memandikan jenazah Nabi. Aku termasuk daripada golongan sahabat yang menyertai perang Badar. Dia minta dengan Ali kebenaran itu dan Ali membenarkan. Jadi tambah dengan Aus bin Khali, kita akan dapat lihat 7 orang ni lah yang bertanggungjawab memandikan jenazah Nabi. Ali menyandarkan tubuh Rasulullah pada dada dia. Abbas, anak dia, Fadl dengan Qusam, tukang membalik-balikkan tubuh Nabi. Bila nak cucu ayak tu balik kot ni, nak cucu ayak balik kot ni, 3 orang tu. 2 orang yang tukang cucu ayak, Usamah dengan Syukran tadi. Aus bin Khali membantu. Dan bukan setakat dia dapat kelebihan untuk berjasa dengan Rasulullah di akhir kehidupan Rasulullah setakat memandikan, tapi dia diberi peluang untuk turun ke liang lahat menyambut jasad Rasulullah sebelum persemadian terakhir. Apa yang dia letak? Salah satu tempat yang kita panggil macam sejadah, tempat Rasulullah selalu solat, yang dia sebut, demi Allah, sejadah ini tak akan digunakan lagi selepas pemergian kami. Maksudnya dia letak sekali dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai penutup. Itulah Syukran, seorang maula yang diberi kelebihan tu. Banyak maula Nabi ni, cuma kita jarang nak kenal. Antara lain Anasah. Anasah ni jarang orang sebut, ataupun gelaran dia Abu Masruh, seorang yang dulu
Nabi ambil dia ni di satu gunung yang paling tinggi di Hijaz yang disebut pergunungan Sarwat. Dia asal daripada situ. Anasah maula Rasulullah, ataupun cari dalam kitab gelaran dia Abu Masruh. Antara lain maula Nabi Safinah. Safinah nama betul dia Qais. Gelaran dia Abu Abdurrahman, ataupun satu lagi gelaran dia Abul Bukhturi. Kenapa dia dipanggil Safinah? Safinah bahasa Arab ni kapal besar, perahu besar. Sebab dulu dia yang tukang bawa barang-barang Nabi. Satu hari itu Nabi minta dia bentangkan serban dia, kain dia. Lalu Nabi doakan pada serban tu. Bila Nabi doakan pada serban tu, bila dia pakai serban tu, apa jadi tuan-tuan? Dia mampu memikul 5 hingga 6 ekor unta tanpa sedikit pun rasa berat. Kita bukan kata seekor unta, lembu pun mungkin tak mampu nak angkat. Sebab itulah dia digelar Rasulullah sebagai Safinah, perahu yang besar, dia bawa barang-barang. Ada maula Nabi nama Safinah. Ada lagi maula Nabi nama Rabi'ah bin Ka'ab. Rabi'ah bin Ka'ab ni asalnya orang Madinah. Bila dia tengok Nabi hijrah, dia terus jatuh cinta dekat Nabi. Sampai dia berpesan pada diri dia sendiri, tak ada benda lagi yang paling layak aku buat kecuali untuk menyatakan kecintaan pada Nabi ni. Aku kena serah diri aku kepada Nabi untuk berkhidmat kepada Nabi. Dan Nabi tak pernah menolak, menghampakan permintaan sesiapa pun. Rasulullah menjadikan dia ni Rabi'ah salah seorang maula dia. Dan bila lama dia berkhidmat dengan Nabi, Nabi pernah tanya, untuk membalas jasa baik kamu, lama dah kamu duduk dengan aku, berkhidmat dengan aku, mintalah apa saja yang kamu nak minta, insya-Allah aku akan tunaikan. Jadi dia minta ni sebab dia miskin, dia fakir. Sebab dia miskin fakir, dia minta dari sudut benda-benda keduniaan. Jadi sebelum Nabi tunaikan, Nabi kata, boleh tak kamu minta sesuatu yang lebih baik, bukan untuk urusan keduniaan kamu, tapi minta untuk urusan akhirat kamu. Benarkah begitu wahai Rasulullah? Benar. Lalu dia minta apa dengan Nabi? Besar. Sama macam yang makcik tua minta dengan Nabi Musa tu kan. Wahai Rasulullah, mintalah, doakanlah aku ini dijadikan jiran kamu, teman kamu di syurga kelak. Bila dengar permintaan sebesar ni, Rasulullah tanya dia, kamu tak mau tukar dengan permintaan lain dah? Kamu tak mau tukar dah? InsyaAllah aku tak mau tukar dah. Betul, confirm nak yang ni? Yang nak ni. Wahai Rabi'ah, bantulah aku. Nabi kata, kalau kamu nak hak kamu nak tu, bantulah aku dengan kamu memperbanyakkan sujud kepada Allah. Cara kamu nak jadi teman aku, jiran aku di syurga, bantu aku dengan kamu memperbanyakkan sujud. Automatik memperbanyakkan sujud ni maksud memperbanyakkan solat kamu. Sebab itulah kita tak hairan ulama-ulama besar, sahabat besar, tabi'in besar, memang kelaziman mereka pada waktu malam solat sunat, solat tahajud beratus-ratus rakaat tak berhenti. Dan satu lagi maula dia yang mungkin hak ni hilang, seolah-olah boleh kata hilang dalam arkib sejarah. Jarang muarikh atau sejarawan nak cerita, iaitu Abu Rafi. Abu Rafi. Abu Rafi ni dia sama level macam Salman. Kalau Salman ni sahabat Nabi yang berasal dari Parsi, Abu Rafi ni sahabat Nabi daripada Mesir. Sebab dahulu Nabi nak menghapuskan tribalism. Terkeluar istilah. Bila saya sebut tribalism, faham tak apa maksud tribalism? Faham? Apa faham? Tribalism ni macam ni lah. Tribalism ni luas. Salah satu bentuk tribalism, macam kita identifikan, kita letak kita ni satu suku tertentu. Contoh, aku ni suku ni hebat ni, suku ni gah ni. Lepas tu kita identifikan orang lain, kalau dia tu suku tu, dia tu kabilah tu. Biasanya tribalism ni dia terarah kepada fanatisme, taksuban. Kita ni suku ni memang suku kita hebat, kumpulan kita hebat, tapi kalau kabilah tu tak berapa hebat, suku tu tak berapa ganas. Tu antara tribalism. Jadi sebab itulah
Di kalangan sahabat-sahabat selalu menamakan Salman Al-Farisi, Salman orang Parsi. Jadi Nabi nak hapuskan tribalism ni, Nabi letak pada Salman apa? Salman Al-Muhammadi. Tu baca sejarah Salman Al-Muhammadi, nak suruh dekatnya Salman dengan Nabi. Salman ni di antara orang yang dekat dengan Muhammad. Tak mau sahabat sebut Salman Al-Farisi. Nampak dia tu orang Parsi, tribalism tu wujud. Kita ni orang Arab lebih mulia, lebih tu dia orang Parsi. Macam juga Abu Rafi, nama betul dia Aslam Al-Kibti, orang duk panggil. Aslam orang Kibti, dia orang Mesir. Jadi Nabi panggil dia Abu Rafi. Nabi nak hilangkan tribalism tadi. Sebab tribalism ni, dia maybe replacing nationalism lah. Dia boleh mengesampingkan, mengurangkan nationalism, fanatik dan kesukuan yang melampau. Jadi salah satu kehebatan Abu Rafi ni, Nabi pernah umum di khalayak ramai, di khalayak manusia. Sesiapa Nabi habaq ni depan orang ramai nak melihat kepercayaanku, amini, untuk diri aku dan keluargaku, maka kamu tengoklah pada Abu Rafi. Siapa nak tengok orang kepercayaan aku untuk diri aku dan keluargaku, tengok pada Abu Rafi. Dia bangga Rasulullah umumkan benda tu tentang diri dia. Dan dia sebut 3 benda special, tuan-tuan, Abu Rafi ni. Dia kata, aku ni manusia yang pernah berbai'ah 2 kali. Maksud dia bai'ah Ridwan sewaktu perjanjian Hudaibiyah tu, satu lagi bai'atul Aqabah. Selain daripada aku yang terlibat 2 kali perjanjian, aku terlibat dengan 2 kali kiblat. Maksudnya dia sempat solat dengan menghadap Masjidil Aqsa sebelum pindah kiblat, dan dia juga masih lagi hidup selepas berlaku pindah kiblat. Dan aku terlibat lebih daripada orang lain 3 kali hijrah. Apa maksud 3 kali? Pertama, hijrah ke Habsyah cari perlindungan. Yang kedua, hijrah dengan Nabi ke bumi Madinah. Yang ketiga, bila mana Ali, dia ni penyokong kuat Ali, berhijrah ke Kufah. Sayyidina Abu Bakar pemerintahan di Madinah, Umar memerintah di Madinah, Osman memerintah di Madinah, Ali memerintah di Kufah. Aku berhijrah di belakang Ali pergi ke Kufah. Tu dia sebut kelebihan-kelebihan dia, Abu Rafi. Dan kisah dia famous ni, kalau tuan-tuan perasan, waktu Rasulullah menghadapi masalah dengan isteri-isterinya. Kan waktu Aisyah difitnah tu, kan Rasulullah macam mengasingkan diri daripada isteri dia. Jadi orang yang teman Nabi, Abu Rafi inilah yang teman Nabi sewaktu Nabi mengasingkan diri dengan permasalahan isteri-isteri baginda. Itu antara maula-maula Nabi. Banyak lagi. Jadi kita perlu ketengahkan benda ni sebab jarang orang nak kenal. Okey, balik bila habis ni, inilah terjadi satu benda penting. Boleh pergi lagi? Okey, dulu dah jadi perang Uhud, benda yang sama. Bila mana Rasulullah melibatkan tentera-tentera Islam ni di kalangan golongan munafik. Golongan munafik di Madinah yang bermuka-muka ni, masa perang Uhud pun mereka dah ada. Sebab tu kalau sejarah sebut perang Uhud Islam 1000, kafir musyrikin Mekah 3000, sebenarnya tak sampai pun. Memang Rasulullah bawa awal 1000, tengah jalan ni 300 lebih berjaya di corner, diautarkan oleh Abdullah bin Ubay bin Salul, patah balik. Sebenarnya yang pi perang Uhud 700 lebih. Kali ni orang yang sama buat hal. Siapa? 2 orang. Abdullah bin Ubay bin Salul dengan orang kuat dia, Zaid bin Sa'd. Zaid bin Sa'd antara orang kuat munafikin. Macam mana cerita tu nak jadi? Macam ni. Lepas Syukron iring dah unta dengan lembu, Abu Nadlah At-Ta'i balik dah nak habaq tu, sahabat ni duk berehat. Benang dah ni ya. Sebab situ ada sumur, kita sebut tadi Muraisik, sumber air. Tiba-tiba seorang sahabat muhajirin. Sahabat muhajirin ni ialah budak yang dimiliki oleh Umar bin Al-Khattab. Budak Umar, hamba Umar. Nama dia Ja'jah bin Sa'ad.
Ja'jah bin Sa'ad ni dia ambil satu bekas kosong, dia nak pi ke sumur Muraisik nak ambil air. Dia duduk berjalan-jalan, sebelum sampai di sumur tu, dia ni muhajirin, tiba-tiba mari seorang sahabat Ansar. Sahabat Ansar ni nama dia Sinan bin Wabar. Dia ni kawan baik dengan Amr bin Auf, juga sahabat Ansar. Tiba-tiba tengah jalan ni, Sinan bin Wabar ni jalan cepat-cepat mendahului Ja'jah. Lepas tu bila sampai di sana, Ja'jah kata, aku mai dulu, aku nak ambil air dulu. Dia kata, aku dah potong kamu, aku nak ambil air dulu. Walaupun mungkin orang anggap benda ni remeh dan lucu, takkan sahabat Nabi nak berebut ambil air dulu kedian kan. Tapi itulah yang berlaku. Jadi bila berlaku perang mulut, aku dulu, hang dulu, aku dulu, hang dulu, tiba-tiba mari seorang sahabat muhajirin lain, nama dia Ja'al. Dan bila Ja'al tengok sahabat muhajirin dia Ja'jah duk berterkar, berperang mulut dengan Sinan tu, dia mesti nak sokong kat mana? Sokong sama muhajirin lah. Kemudian pi dekat, tak habis berperang mulut, Ja'al pi tampak Sinan. Bila Ja'al tampak Sinan, kawan ni naik semangat, Ja'jah pun tampak Sinan juga. Bila tampak menampak, habis lebam-lebam, luka mulut Sinan. Lalu Sinan ni berasa terancam, dia pun buat laungan, teriakkan. Tengok apa yang dia teriakkan. Apa yang dia teriakkan? Wahai sahabat-sahabat Ansar, wahai Bani Khazraj. Dia panggil sahabat Ansar sebab dia orang Madinah dan dia pula suku Khazraj. Wahai sahabat Ansar, wahai sahabat Ansar, wahai Bani Khazraj. Dengar Sinan laung macam tu, takut mari ramai, geng muhajirin pun laung benda yang sama, tapi dia panggil geng dia. Wahai sahabat muhajirin, wahai sahabat muhajirin, wahai Bani Quraisy. Dah dia Bani Quraisy, panggil hak ni. Tiba-tiba kecoh ni didengar oleh Rasulullah, lalu disampaikan pada Nabi. Nabi bersabda, ma balu hazihi da'wah, mengapa kamu mengeluarkan, meneriakkan seruan seperti orang-orang jahiliyah? Maksudnya panggil dengan suku, panggil dengan bani. Hak ni bani ni, hak ni suku ni, hak ni bani ni, hak ni kabilah tu. Sedangkan kita ni bersaudara. Jadi Rasulullah kata, tak mengapalah, sudah-sudahlah. Aku tak mau dengar lagi benda ni berpanjangan. Tapi Rasulullah kata, hak ni lah. Setiap kali jadi macam ni, kamu kena tolong orang yang menganiaya dan kamu kena tolong orang yang teranaya. Nak tolong orang yang buat anaya macam mana? Tahan dan cegah diri mereka daripada menganiayakan orang. Nak tolong yang kena dianiayakan, kamu kena tolong menghilangkan penganiayaan atas dia. Jadi Nabi kata, sudah-sudah, tak mau lebih-lebih. Jadi bila lagu tu, sahabat-sahabat Ansar ni masih tak puas hati. Sedangkan kalau bertengkar mulut saja, tapi kawan ni kena belasah ni, kena tampak berdarah. Jadi Rasulullah minta sahabat muhajirin minta maaf dengan Sinan. Jadi sahabat muhajirin pun minta maaf dengan Sinan. Sinan pun dah memaafkan, patut benda ni settle. Tapi sebab Sinan Bani Khazraj, Abdullah bin Ubay bin Salul pun Bani Khazraj. Walaupun dia munafik, dia pun pergi. Sini dia nak start cucut dia. Apa yang dia cucut? Wahai saudara-saudaraku Bani Khazraj, sesungguhnya kamu dapat melihat dengan jelas sekarang bahawa kaum-kaum muhajirin telah mengalahkan kita. Kaum muhajirin telah mengalahkan kita. Maksudnya seolah-olah apa yang Nabi buat tadi memberi kelebihan, kemenangan kepada muhajirin atas Ansar. Mereka sebenarnya yang telah meramaikan jiwa-jiwa mereka di tempat kita. Maksud meramaikan jiwa, Muhammad inilah yang bawa sahabat dia jadi makin ramai tempat kita di Madinah ni. Kita dah elok dah duduk Madinah, dia yang bawa ramai. Dan mereka jugalah yang telah menyingkirkan agama kita dulu. Kita elok-elok dah beragama dengan agama kita, dia mari bawa agama baru, suruh kita anut agama dia pula. Nampak tak dia cucuk? Last kali dia sebut, sepatutnya kita dengar apa yang orang-orang tua kita sebut tentang pepatah Arab. Kita lani ni dah terkena sebagaimana orang tua kita sebut ni. Apa yang dia sebut pepatah Arab? Samin kalbaka yakuluka. Hak ni hak kita duk lalu ni.
Tapi patut kita dengar orang tua kita sebut dalam pepatah, ajik kalbaka yatba'uka. Apa maksud dia? Dia kata yang kita duk lalu ni, orang tua kita dah pernah sebut dulu, samin kalbaka yakuluka, iaitu kamu mempergemukkan dengan memberi makanan yang banyak kepada anjing-anjing kamu. Dengan kamu mempergemukkan anjing kamu, anjing itu kemudian akan ngak kamu balik. Apa maksud dia? Dia nak habaknya, bila kita ni bagi macam-macam kelebihan, macam-macam advantage kepada muhajirin, dia dulu sebatang kara, dia mai sini, tengok kita bagi rumah, kita bagi tanah, kita bagi duit, kita bagi pinjaman, kita bagi tu, tiba-tiba mereka dah ada keselesaan, mereka ada kelebihan. Yang ni kalau kita duk buat lagi, sat lagi, dia akan makan kita, dia ngak kita balik. Faham tak? Dia duk cucuk ni. Tapi kita kena buat apa? Ajik kalbaka, laparkan anjing-anjing kamu, yatba'uka, nescaya pada masa tu dia akan ikut kamu. Bila anjing lapar, dia akan cari kamu, dia akan ikut kata kita. Jadi buang segala keistimewaan yang kita beri pada dia, laparkan mereka. Jadi aku pun tak tahan, aku rasa nak menangis, aku rasa bagai nak mati bila kadang-kadang terdengar dalam telinga aku ni satu seruan, sesungguhnya demi Allah, bila kita dibalik ke Madinah, yang mulia akan menghalau dan mengusir yang hina dina. Maksud dia yang mulia tu dialah, yang hina dina tu Nabi. Dia pergi habak lagu tu. Jadi dia tak sedar, tengah dia duk habak lagu tu, duk cucuk lagu tu, seorang sahabat muhajirin duk situ dengar dia sebut ni. Siapa dia? Anak kepada Al-Arqam bin Abi Al-Arqam, iaitu Zaid bin Arqam. Bila Zaid bin Arqam dengar, dia pergi report dekat Nabi. Dia pergi report lah dekat Nabi. Nabi, wahai Rasulullah, aku dengar tadi Abdullah bin Ubay duk macam ni. Nabi tak percaya. Bukan Nabi tak percaya, Nabi kena kena adil lah. Mungkin orang ni nak memburuk-burukkan, nak fitnah reka cerita terhadap Abdullah. Betul tak kamu dengar? Betul. Kamu tak ada niat memburukkan Abdullah? Tak ada, memang aku dengar. Kalau lagu tu panggil. Bila panggil, biasalah orang munafik, dia nak mengaku ke tak mau mengaku? Dia tak mau mengaku. Jadi Abdullah bin Ubay, tadi kamu cakap macam ni, Zaid bin Arqam dengar. Cuma aku panggil kamu nak menentukan betul atau tidak kamu kata demikian. Betul ke tidak? Betul ke salah aku minta kamu buat dua benda, Nabi kata. Pertama, kalau kamu cakap betul, kamu cakap lagu tu, aku bukan nak kata apa, aku nak minta kamu bertaubat kepada Allah dan kembali ke jalan yang benar. Kalau kamu sebut. Kalau kamu tak sebut, kamu nak nafi itu, aku minta aku tak sebut benda tu, dan aku berani bersumpah atas nama Allah, aku tak sebut benda tu. Zaid reka-reka cerita. Dua tu yang aku minta. Kalau kamu sebut, buat hak pertama. Kalau kamu yang kedua tak sebut, buat yang kedua. Bersumpah dan menafikan kata-kata Zaid. Jadi dia kata aku akan buat yang kedua. Tengok orang munafik, ada hari dia yang pertama dia tak mau juga, dia nak jaga diri dia tu. Jadi dia bersumpah atas nama Allah. Dia tak buat. Zaid reka cerita. Bila Zaid reka cerita, pak saudara Zaid ni berasa malulah sebab Zaid buat macam ni. Seolah-olah bila kawan tu berani, Zaid lah yang salah kan. Dia berani bersumpah, dia tak kata Zaid yang reka cerita. Jadi dia tarik Zaid, pasal apa kamu buat sesuatu benda yang boleh memalukan diri kamu di hadapan Nabi? Pasal apa duk buat benda macam ni? Dia kata aku tahu benda ni semua, tapi dah aku memang dengar, sebab tu aku report dekat Nabi. Aku tak akan reka-reka cerita, dan aku harap walaupun dia berani bersumpah, tapi aku harap adanya wahyu Allah turun membenarkan perbuatan aku ni. Minta-minta Allah turunkan wahyu, itu harapan dia. Sayyidina Umar agak menyebelahi Zaid. Dia pun dah lama memang nak Umar lagu mana kan. Jadi dia pergi jumpa Nabi. Wahai Rasulullah, kalau kamu berasa payah sikit, sahabat muhajirin nak pergi ngak Abdullah, aku sarankan kita pilih sahabat Ansar, Muhammad bin Maslamah, ngak terus. Orang lagu ni tak boleh simpan.
Umar tak ada kerja lain kan, kita kata nak tu. Tapi apa sabda Nabi? Tengok, kaifa ya Umar, bagaimana ini boleh terjadi wahai Umar, iza tahaddasan nas bi anna Muhammad yaqtulu ashabah. Bagaimana ini boleh berlaku Umar bila selepas ini orang-orang akan mengatakan dan berbicara bagaimana mungkin Muhammad membunuh salah seorang sahabat dia. Kalau orang kata lagu tu macam mana? Jadi Umar pendamkan. Jadi Nabi tak mau benda ni kecoh. Nabi tak mau kecoh. Nabi suruh sahabat siap cepat-cepat kita balik ke Madinah. Jadi bila Nabi nak cepat-cepat ni, salah seorang sahabat Ansar, Usaid bin Hudair, tak tahu apa, pergi tanya Nabi, pasal apa kita ni cepat-cepat? Tak sampai lagi ke berita kamu tentang saudara kamu. Siapa? Abdullah bin Ubay bin Salul. Pasal apa dengan dia? Dia telah mengatakan demi ini. Nabi ceritalah balik apa yang berlaku. Jadi dia kata, wahai Rasulullah, tak apalah, kamu maafkanlah dia. Jadi sampai tengah perjalanan, biasalah 9 hari 9 malam, Rasulullah berkemah di satu tempat. Dan nak jadi cerita pula, tiba-tiba Quswa, unta Nabi, unta hak Abu Bakar bagi hadiah hijrah lagi dulu, hilang. Malam tu hilang, tak tahu lari ke mana. Masa ni lah, masa sahabat-sahabat sibuk duk cari unta Nabi tu, Zaid bin Salt, seorang lagi munafikin ni, dia buat pula cerita dia. Dia kata Muhammad ni kata dia ni terima wahyu. Muhammad kata dia ni Nabi, tahu benda-benda gaib. Takkan unta dia hilang, dia tak boleh tanya Tuhan dia tunjuk kat mana unta dia hilang. Benda simple je ni, dah Nabi sangat tahu benda gaib. Dia mempermain-mainkan, pelecehkan Nabi. Jadi ada seorang sahabat pergi report, panggil dia. Nabi kata dengan jelas, aku tidak pernah mengaku, aku tidak pernah mendakwa aku ni tahu benda-benda gaib, kecuali kalau yang aku beritakan hal-hal gaib atau masa depan adalah wahyu daripada Allah, bukan kerana aku tahu. Aku tahu tu kerana wahyu daripada Allah, aku tak pernah dakwa aku tahu hal-hal gaib. Jadi untuk belasah hujah dia, lepas pada Nabi sebut macam tu, Nabi kata, wahai sahabat, sekarang kamu pergilah cari unta aku, duduk tempat sekian-sekian, tali kekang sekian-sekian, bawah pokok sekian-sekian, seolah macam nujum 14 lah. Sahabat pergi tempat Nabi tu, memang duduk situ lah, jumpa pun unta tu. Jumpa pun unta tu. Faham tak? Maksudnya biar dia, tadi nak kata Nabi macam-macam, bila Nabi suruh macam tu, KO lah dianya. 2 kali fitnah situ. Dan sebenarnya perang Bani Mustalik ni juga bermulanya fitnah terhadap Aisyah. Balik perang Bani Mustalik ni lah Aisyah tertinggal tu. Balik perang Bani Mustalik, Aisyah tertinggal. Asalnya bila pasukan ni berehat kan, berehat tadi, Aisyah duduk atas unta dalam dia punya tenda, kita panggil sekeduk tu. Aisyah ada keperluan hajat. Lalu Aisyah keluar, pergi keperluan hajat dia. Kemudian sahabat ni umumkan bahawa kita ni nak bertolak. Aisyah dengar. Aisyah pun cepat-cepatlah kan, pengumuman nak bertolak. Aisyah naik balik dalam sekeduk dia atas unta. Tiba-tiba dia raba-raba bahagian dada dia, dia punya kalung, loket tercicir, terjatuh. Kalau kita buka hadis Bukhari, hadis Muslim, dia sebut dengan jelas satu jenis permata zifar, dia sebut loket daripada permata zifar Aisyah jatuh. Lalu bila jatuh ni, mungkin barang kesayangan, jenis barang yang dihargai, Aisyah turun balik. Bila Aisyah turun tu tak disedari oleh yang mengawal dia. Jadi dia pun pergi cari. Bila pergi cari, Ralik duk cari tu, kawan ni bergerak dah. Selepas cari tu pipi, tak ada seorang, mudah tertinggal dah. Tapi tak apa, sebab mana-mana perjalanan pun Rasulullah dia ada seorang last sekali di belakang. 2 kegunaan last di belakang. Pertama, untuk menghidu gerakan musuh. Contoh, hak ramai-ramai duduk di geluguk dah kata. Hak ramai-ramai duduk di geluguk dah. Kita duduk di taman Tun Sadun lagi. Kalau musuh mari pun, musuh. Hak ni pun, musuh. Running dengan fasternya, pi. Wahai Rasulullah, tadi di belakang. Jadi kalau kita ni tak ada hak belakang, ramai-ramai tu orang serbu terus. Satu. Yang kedua, bila sampai tempat persinggahan,
Tadi hak ramai-ramai dari Tun Sakdun pi Gelugok dah. Kita baru sampai di sini. Selain daripada hidu musuh, kita ni dilantik untuk cari ambil barang yang mungkin tertinggal, tercicir atau terjatuh. Contoh, tadi Rasulullah berkemah di sini. Okey, tak ada clear. Oh, ada contohlah kata-kata satu barang. Okey, ambil ni barang jatuh. Okey, sini tak ada. Oh, ni ada barang lagi. Jadi kita akan kumpul barang, kita akan pergi. Tapi dalam pi itu barang tak ada. Yang jumpa isteri Rasulullah yang tertinggal. Siapa? Aisyah. Siapa sahabat ni? Safwan bin Mu'attal Az-Zakwani. Jadi Safwan bin Mu'attal pun iringlah isteri Rasulullah. Rasulullah sampai di Madinah baru perasan yang isteri tertinggal. Duk tak lama barulah sampai dengan Safwan. Inilah peluang geng-geng munafik nak buat cerita baru bahawa isteri Rasulullah ni telah melakukan perbuatan curang dengan Safwan bin Mu'attal. Jadi lama tu turunlah ayat-ayat yang mensucikan Aisyah. Saya tertinggal satu benda. Bila berlaku kes Zaid bin Salt dengan Abdullah bin Ubay ni, waktu inilah Allah turunkan wahyu pada Nabi ayat 1 hingga 8 surah Al-Munafiqun. Untuk kes Abdullah bin Ubay dengan Zaid bin Salt yang hina dan peleceh Nabi itu, Allah perturunkan awal surah Munafiqun ayat 1 hingga 8. Dan otomatik ayat ni juga telah membersihkan nama Zaid bin Arqam tadi, yang dituduh seolah-olah reka cerita terhadap Abdullah bin Ubay. Ni bahaya orang munafik ni, sebab dia spesies sama macam kita, sama-sama Islam, tapi dia ni gunting dalam lipatan, duri dalam daging. Okey, pukul 9 ni tak ada nak kahwin dengan Juwairiyah ni, kena sambung lagi ke nak perhabis juga? Perhabis juga, ringkas-ringkas. Okey, sampailah di Madinah. Sampai di Madinah, kita bayangkan Nabi nak bahagikan. Nabi suruh sahabat asingkan 1/5 daripada tawanan-tawanan tadi. Jadi daripada budak-budak tawanan tadi, Rasulullah bagi setiap tentera berkuda kan 30 tadi tak? 10 muhajirin, 20 ansar, Rasulullah bagi seorang tu 2 orang. 2 orang tawanan. Untuk tentera biasa seorang. Tiba-tiba yang dapat bahagian untuk Juwairiyah, anak kepada Al-Haris bin Dirar tu, dapat kepada sahabat ni jugalah kebetulan yang tawan dia waktu peperangan, iaitu Sabit bin Qais bin Sammas. Waktu dia kena tawan dulu, sahabat Sabit inilah yang tangkap dia. Kemudian bila Nabi bahagikan, kena dia juga jadi milik Sabit bin Qais bin Sammas. Dia macam ni. Sebab tu orang duk tanya, ada orang duk tanya, boleh ke tak budak perempuan ataupun wanita tawanan yang jadi milik seseorang, pemilik dia tu, kita menggauli dia tanpa ikatan perkahwinan? Memang begitu pun dihalalkan. Sebab kalau kahwin, dia tak jadi budak yang dimiliki lah, dia jadi bini lah. Kalau ada akad nikah, maksudnya orang tu dah ada bini, halal bini dia, lepas tu dia ada budak yang dimiliki, halal juga dia menggauli budak yang dimiliki, tak payah melalui akad nikah. Baik, dia macam ni. Sekiranya melalui peperangan kita dapat tawanan, khusus tawanan wanita, sebenarnya yang selalu Islam sarankan 3 benda. Pertama, tawanan wanita ini dijadikan budak yang dimiliki. Asalnya bila kita tawan di medan peperangan, dia bukan milik individu. Asalnya tawanan ni adalah milik pemerintah, milik kerajaan secara umumnya. Tetapi selepas itulah baru dibahagi-bahagikan. Bila dah jelas dibahagikan tu, contoh, okey, tawanan wanita ni untuk saya, jadi saya menguasai, berhak ke atas diri dia. Kalau dulu tak apa, sebab Rasulullah tu dah superior dah, Rasulullah tu sebagai ketua segala-galanya, Rasulullah teguh bagi, kamu ambil yang ni, kamu ambil yang ni, kamu ambil yang ni. Sebelum tu milik
kerajaan, milik pemerintah. Jadi bila dia bahagi, dia jadi mutlak milik kita. Kita boleh buat 3 benda. Pertama, kita boleh jadikan dia sebagai wanita budak yang dimiliki. 1, dia boleh menebus diri dia dengan tebusan. Contoh, dia kata, aku tak mau jadi budak yang dimiliki oleh kamu, tapi aku ada banyak harta. Bagaimana kita deal? Aku membayar sejumlah demikian dan disepakati aku bebas. Maksudnya kalau kita setuju sebagai tuan tadi, okey, kamu nak bayar berapa? 5,000 dirham. Sikit sangat, aku tak mau. Kalau lagu tu 10,000 dirham, okey, banyak tu, aku setuju. Kawan tu bayar 10,000, dia bebas balik. Ataupun dibebaskan tanpa wang tebusan. Kita boleh membebaskan dia lagu tu. Jadi aku rasa tak sampai hati lah tawan kamu, nak jadikan kamu budak pun tak sampai hati, nak tebus pun kamu miskin tak ada duit, jadi aku bebaskanlah kamu. Jadi aku bebaskanlah kamu. Ada juga bentuk bebas tanpa tebusan. Contoh dulu, bila Nabi dapat tawanan, Nabi buat apa? Yang tak mampu tebus dengan harta dan duit ni, Nabi minta mereka ajak sahabat Nabi yang tak reti baca, tak reti menulis kan. Kamu reti baca, kamu reti menulis, kamu sekarang dalam tawanan aku, ajak sahabat aku 10 orang sampai dia reti baca, sampai dia reti tulis. Jadi kawan ni pun dalam tawanan tu ajak, reti baca dah, reti tulis dah, kamu bebas, tak perlu bayar tebusan. Guna kemahiran dan kepakaran yang dia ada. Okey, nampak? Baik. Bila dia jadi budak kita, dan ramai orang di luar mempersoalkan bahawa Islam ni memperhambakan tawanan. Sebenarnya bila mari Islam, sistem ni Islam yang pertama wujudkan ke? Sebelum ni dah ada dah sistem hamba? Dah ada ke Islam baru jadi pemula? Dah ada dah. Ke contoh, kalau dia nak tuduh sangat pasal apa Islam jadi point. Ke contoh, kalau Bani Mustalik yang menang, tentera atau wanita Islam ditawan, mereka tak jadikan kita hamba? Kami memang bukan macam Islam. Islam bila tawan jadi hamba. Kami walaupun menang, hak kalah tu nyah balik-balik, kami tak perlu hamba. Lagu tu ke? Ke bila kita kena tawan, dia jadikan kita hamba juga? Sama dia. Jadi kenapa turning point, titik persoalan Islam yang kena? Sebenarnya kalau tuan-tuan perhati betul-betul, ada 3 benda yang Islam secara slow-slow cuba hapuskan sistem ini. Pertama, bila budak ni jadi orang tawanan, pertama sekali, kenapa kita perlu lakukan dia sebagai hamba? Contoh saranan yang dia bagi, kenapa tak penjarakan saja seperti sekarang? Persoalan nombor 1, kalau nak menjarakan dia, di penjara mana Nabi pada masa tu nak penjarakan mereka ramai-ramai? Hak ni saja dah 700 orang, hak tu pula 1000, hak ni pula tu, hak ni pula tu, nak letak di penjara mana? Siapa nak tanggung makan dan minum mereka dalam penjara? Kita nak kena jaga dia. Siapa nak tanggung makan, minum, tempat tidur dia dalam penjara? 1. Kalau kita ambil pendekatan bunuh, amat tidak. Sebab Islam menyarankan kod etika peperangan 3 benda. Jangan bunuh kanak-kanak, jangan bunuh orang tua, jangan bunuh tawanan wanita. Tak mungkin Islam akan bunuh. Dan Islam juga tak buat benda nombor 3, membiarkan macam tu saja. Mereka orang tawanan, tapi bila masuk kawasan kita, kita biarkan. Mungkin mereka mati kelaparan, mungkin mereka mati kesejukan, mungkin mereka tak ada pembelaan, mungkin dirogol atau diapa-apakan oleh Arab lain. Cuba perhatikan, kita nampak dia dijadikan sebagai budak tu benda yang amat menjijikkan bagi mereka, tapi itulah bentuk perlindungan. Dia akan dapat semua di bawah tuan dia tadi. Contoh, sekiranya wanita tadi, saya jadi tuan dia. Automatik bila saya jadi tuan dia, dia akan duduk di mana? Rumah saya. Dia dah dapat perlindungan rumah. Saya akan bagi makan sebagai tuan, saya akan bagi minum sebagai tuan, saya akan bagi pakaian sebagai tuan, saya akan bagi keperluan hidup sebagai tuan. Islam dah jaga tu. Tapi kita nampak macam satu benda yang besar. Dan sebab itulah masa tu Allah menghalalkan dipergaulkan tu. Bila dipergaulkan, contoh kalau dapat anak, dia dapat gelaran ummu walad. Dan satu lagi, Islam nak bebaskan benda ni. Tengok contoh,
Jangan kita rigid, jangan kita buat bodoh dan tak perasan. Bayangkan beberapa kesilapan yang kita buat dalam ibadah sebenarnya membantu golongan ni bebas. Contoh, antaranya siapa yang bersetubuh suami isteri di bulan Ramadan kan? Apa kafarat dia? Salah satu kafarat, sebut contoh, membebaskan hamba. Kita buat kesilapan, telajak dengan bini bulan Ramadan. Salah satu kafarah yang Islam tak, bebas hamba. Inilah peluang. Hak status hamba tadi, oh aku ada hamba, aku telajak dengan bini aku bebaskan hamba. Tengok dia dah jadi merdeka. Tapi melalui apa? Melalui jalannya. Kafarah tadi membantu. Ataupun sebenarnya dia dimiliki, yang kaya tadi tengok Bilal dibebaskan, sahabat ni Nabi tengok kesian dibebaskan dengan kekayaan sahabat. Islam sikit cuba bebaskan sistem ni, tapi dengan cara Islamik yang paling sesuai untuk condition pada masa tu, tapi dianggap memperbudakkan tawanan. Nonsense lah. Boleh faham lah tu? Ketuan rasa ada satu sistem untuk tawanan yang lebih adil daripada Islam buat. Pi ke tempat selain Islam, duduk dalam penjara. Bukan setakat dalam penjara, tangan mungkin bergari, kaki mungkin berantai, duk tarik bola-bola besi hak bulat-bulat. Mungkin bila nak maklumat dia cambuk dia apa, perempuan-perempuan tak berhenti. Tak pergi ke mana juga Juwairiyah ni, macam tak ada ni. 9.30. Biarlah dulu hak kahwin tu kita mari bulan sekali lagi ya. Boleh tak? Kalau tidak dia jadi pukul 10 ni, jadi makin lambat. Cuma nak habaknya lagu tu lah. Nak habaknya lagu tu biar kita faham betul-betul, sebab inilah senjata-senjata daripada musuh Islam. Dia cuba strike kita. Dia cari isu-isu yang berasa mereka boleh menguatkan hujah, boleh menang ke atas kita dengan dalil-dalil. Sebenarnya benda ni dah ada solution, dah ada jawapan pun. Cuma kita perlu halusi saja. Apa hikmah di sebalik yang Rasulullah buat semasa hayat baginda. Apapun yang terbaik daripada Allah, yang lemah dan kurang kembali kepada diri saya sendiri. Akhir kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك والتقت على طاعتك وتوحدت على دعوتك وتعاهدت على نصرة شريعتك فوثق اللهم رابطتها وأدم ودها واهدها سبلها واملأها بنورك الذي لا يخبو واشرح صدورها بفيض الإيمان بك وجميل التوكل عليك وأحيها بمعرفتك وأمتها على الشهادة في سبيلك إنك نعم المولى ونعم النصير وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر.